my Google Drive juga. Dia tak kacau your Google Drive. Alright, so I hope you guys dah tengok 3 video yang Miss dah share pagi tadi. And I will continue with the last subtopic untuk chapter 1, which is limiting reactant. Okay, so kalau ada apa-apa soalan tentang concentration, balancing equation, you guys boleh tanya. You can ask me directly lah, personally. Okay, untuk the last subtopic, right, boleh nampak screen? Miss Boleh, share Miss. slide Boleh, Miss. dekat sini. Boleh. Okay, so for this class, Miss akan discuss a few question. Question yang Miss tak discuss, kamu cuba buat sendiri ya. Okay, so untuk the last part for chapter 1, kita akan belajar konsep limiting reactant. Okay, so before that, kamu dah pun belajar untuk balance equation. This one kamu dah pernah belajar before this, juga masa PDT dan juga masa SPM. Okay, so untuk video ketiga yang tadi Miss share, it is about balancing redox equation. Kamu follow je step yang seajar and then you will get dia punya step by step untuk dapatkan the balance equation. Okay, alright, so for stoichiometry, sekejap Right, so what is stoichiometry? So stoichiometry ni adalah quantitative study of the reactant and products in a chemical reaction. So for example, you have a chemical reaction here. So you have CaCO3 react with HCl, you will form product CaCl2, CO2 and also H2O. Okay, so this is your equation. Dan bila kita nak buat calculation apa-apa, mesti make sure your equations are balanced. Mesti check dia balance ke tidak. Right? So ini just the normal balancing equation lah. Tak perlu buat the redox balancing equation. Okay, so bila dah balance equation, baru kita boleh tengok relationship between the reactant to form the product. Alright, so from this balance equation here, you can see that 1 mole, okay, so kita dah balance kan? So ini 1 mole, 2 mole of HCl akan menghasilkan, this side adalah product. Okay, produknya adalah 1 mole CaCl2, 1 mole CO2 dan 1 mole H2O. Okay, so this side is your reactant. Okay, so from the balance equation here, kita boleh bagi tahu relationship. Sebab tu in chemistry, kita tak perlu cerita panjang-panjang apa react dengan apa untuk hasilkan produk apa. Just from the balance equation, kita dah tahu dah apa reaction yang berlaku. Alright, so from the balance chemical equation here, you know that 1 mole of CaCO3 akan react dengan 2 mole of HCl untuk menghasilkan these products lah. Okay, so this stoichiometry is very important concept. Dia akan bantu kamu untuk kira ataupun calculate specific species, especially bila kita nak tengok kejap lagi lah, limiting and excess reactant. Okay, so let's have a look at this example. Okay, so ni basic sahaja untuk test kamu faham ke tidak stoichiometry. So how many mole of hydrochloric acid HCl do we need to react with 0.5 mole of zinc? Okay, so identify siapa reactant. This side adalah reactant. Reactant 1, reactant 2 and product. Okay, so how many mole of HCl do we need to react with zinc? Okay, so ini kita boleh buat comparison. Okay, so from the balance equation,
Okay, kita tahu that 1 mole of zinc will react with 2 mole of HCl. Okay. So, kalau kita ada 0.5 mole of zinc, berapa mole of HCl yang kita perlukan? Okay, so for this question, kamu boleh buat darab silang. Okay, so boleh buat straight away darab silang begini untuk cari dia punya unknown here. Ataupun another method is, kamu boleh 0.5 bahagi 1 darab 2. Darab kat sini lah. Okay, so kamu akan dapat your answer is berapa? Dapat tak ni? Dengar tak ni? Dengar. Dapat. Dengar. Satu. One miss. Okay, right. So, itu untuk tunjuk macam mana dia punya relationship, and untuk biasakan kamu menggunakan this comparison. Okay, so kita akan compare mole dengan mole, remember that. Okay, so kamu boleh buat darab silang ataupun kamu boleh guna the second teknik yang Miss ajar. Bawah bahagi atas, number apa-apa je lah yang kamu compare, and then darab dengan this side. Okay, whichever method yang kamu prefer ataupun rasa senang lah. Right, so this question. Okay, so let's have a look at this question. Example 2. How many mole of H2O will be formed when 0.25 mole of C2H5OH burns in oxygen? Okay, so kalau dia burns in oxygen, maksudnya you are reacting with oxygen to form CO2 and H2O. Okay, ini complete combustion lah. Nanti kita akan belajar later on apa tu complete combustion and so on. So for this question yang kamu kena tahu, react with excess oxygen akan form CO2 and also H2O. Alright, so from the balance equation, bila kamu dah tulis equation, balancekan the equation and then buat dia punya relationship. Okay, so from the equation, from the balance equation here, we know that 1 mole of C2H5OH will produce, okay, so sebab this question dia minta product, how many mole of H2O, and H2O adalah product. Okay, so kalau tadi kita compare reactant dengan reactant, for this question kita nak compare reactant menghasilkan berapa banyak produk yang kita nak cari. Okay, so kamu boleh tulis 1 mole of C2H5OH will produce, ataupun terus tulis 3 garis ni, will produce 3 mole of H2O. So ini adalah from the balance equation. Okay, and then if ayat yang kedua yang kita compare ni adalah from the information daripada soalan. Okay, so if you have 0.25 mole of C2H5OH, berapa mole of H2O yang akan diproduce? So buat darab silang lah macam tadi, ataupun the second technique 0.25 bahagi 1 darab 3. Okay, kamu akan hasilkan 0.75 mole. Dapat? Dapat, Miss. Dapat, Miss. Dapat, Miss. Okay. Alright, so now kita nak masuk limiting reactant. Okay, so limiting reactant, dalam kamu punya reaction, macam contoh this one, reactant react dengan another reactant to form product. Okay, so reactant pula dia ada 2 jenis, limiting reactant and also excess reactant. Okay, so apa itu limiting, apa itu excess? From the wording itself, limit tu, limit maksudnya dia menghadkan. So excess means lebihan. Okay, so let's have a look at the definition.
A limiting reactant is the reactant that is completely consumed. Maksudnya apa? Bila berlaku reaction, dia yang habis. Okay, habis digunakan, and which means dia akan limit the amount of product form. So bila dia dah habis, that reactant dah completely consumed, no more product will be formed. Sebab tu dia cakap dia akan limit the amount of product form. Okay, in other word, we can say that it is the reactant that use up first ataupun habis dahululah in a reaction, and it will determine the amount of product form. Okay, boleh faham dia punya definition? Right, so Boleh, Miss. excess reactant tu pula adalah yang lebih. Okay, so satu tu akan limit, satu tu akan ada lebihan. So the excess reactant is the one that not completely consumed, maksudnya dia ada baki lagi at the end of the reaction. Okay, so fahamkan dia punya definition. Right, so let's have a look at this analogy. So let's say you have 8 car bodies. Okay, so 8 car body, untuk menghasilkan satu kereta perlukan 1 car bodies dan juga 4 tayar untuk hasilkan satu kereta lah. Okay, so kalau kamu ada 8 biji kereta, badan kereta, car bodies, and 48 biji tayar, and berapa bilangan kereta yang kamu boleh hasilkan? Only 8. Okay, so kenapa? Sebab these car bodies dia adalah limiting reactant. Okay, so this is the limiting reactant. Yang lebihan adalah tayar lah. Okay, so berapa tayar yang lebih? Kamu kena buat kiraan. Okay, kita akan tolak semula lah. Contoh, satu kereta guna 4 tayar kan? Okay, so kita ada 48 tayar. Yang digunakan berapa? 32. Berapa tayar yang digunakan? 32, yes, thank you. So, lebihan ada 16, macam mana kita dapat? 48 tolak 32 dapat 16. So, ini adalah excess lah. So, let's recap. Limiting is the one that limit the amount of product and use first, completely consume, habis. Okay, so excess reactant pula yang lebihan. Okay, boleh faham? Jelas? Jelas. Jelas, Miss. Alright. Okay, next. Macam mana kita nak kira limiting reactant? So, ada 2 method. Before that, XPDT, kamu biasa compare guna method 1 ke method 2? Reactant ke reactant dengan produk? Yang XPDT. Kamu belajar kan benda ni? Ada, Miss. Reactant, okay. Reactant produk tak pernah pakai ke? Pernah ikut soalan. Tak pernah. Okay, alright. Thank you. Alright, so there are 2 ways to determine the limiting reactant. Okay, kalau yang dah belajar, kamu tak ingat, just recap balik lah. Sebab Miss Hassan ni senang je, kamu just kena recap. Alright, so for method 1, kita akan compare reactant dengan reactant. So bila kita compare reactant dengan reactant, kita nak tengok dia punya amount available dengan needed. So itu keyword dia, available and needed. Yang ada dengan yang perlu. Okay, so keyword dia ada, perlu. Alright, so next method adalah reactant dengan produk. So macam contoh, satu reactant menghasilkan berapa produk. So kalau amount of product tu sikit, that means itu adalah limiting reactant. Okay, reactant that produce fewer amount of product. Okay, so nanti Miss akan ajar, first ni Miss akan ajar dua-dua method. Tapi for the rest of your exercise, kamu boleh pilih mana-mana method yang kamu prefer lah. Okay. Alright, so for this example, you have sulfur react with 1 mole of sulfur react with 3 mole of fluorine. Kamu akan dapat 1 mole of SF6. Okay, so
sometimes soalan exam dia akan treat kamu dengan bagi equation yang tidak balance. So first thing first, kamu kena check the equation mesti balance. Balance equation. Okay. So next, kita akan compare mole. Okay, so mole tak kisahlah, mole reactant ataupun reactant dengan produk. Okay, so kalau let's say nanti kita buat soalan yang lebih susah. Kalau soalan tu dia tidak bagi mole, kamu kena tukar dulu. Contoh dia bagi mass. Mass kamu yang kena tukar pergi jadi mole dulu, baru kita boleh buat step 2 which is compare the mole, comparison mole. Kita tak boleh compare mass dengan mass, mesti compare mole dengan mole. Alright, so for this question, okay, since kamu dah ada balance equation, okay, so boleh terus tulis dia punya comparison. So from the balance equation, kita tahu, so ini method 1 kita compare reactant dengan reactant. Right, so from the equation we know that 1 mole of S akan react with 3 mole of F2. Okay, so kita pilih salah satu. Ini adalah amount ataupun mole yang available. Okay, so if you have, kalau kamu ada 4 mole of sulfur, kamu perlukan berapa mole of F2 untuk menghasilkan produk. So kita buat darab silang, cross multiplication. Okay, kamu akan dapat 4 bahagi 1 darab 3. Dapat? 12. Okay, so apa maksudnya daripada sini? Kalau kamu gunakan 4 mole of sulfur, kamu perlukan, ini needed. You need 12 mole of F2. Okay, you need 12 mole of F2. Okay, tapi situation dalam kamu punya reaction tu, okay, daripada soalan, kamu ada ataupun available yang ada dekat tangan kamu berapa mol? 10 mol. Cukup ke tidak? Tidak. Cukup? Tidak. Cukup ke Bukan tak? F excess kah? Tidak. S adalah excess. Okay, so kejap Miss ajar dulu tulis dia punya conclusion. Nanti kamu cuba fahamkan. Alright, so the conclusion will be right, since we need 12 mole of F2, kalau kita guna 4 mole of S ni lah kan, sebab kita guna comparison. Okay, so kenapa kita guna comparison? Sebab kita nak tentukan siapa limiting reactant. Okay, so kita compare je lah, mana-mana reaction pun boleh. Right, so since we need 12 mole of F2, but we only have berapa? Ini available ni adalah apa yang kita ada. Only have 10 mole of F2. Okay. So maksudnya tak cukup lah. Kita perlukan 12. Yang ada cuma 10. Contohnya macam, okay, kamu nak beli buku. Buku tu harga RM12. Okay, tapi kamu ada 10 je. So kamu boleh tak beli buku tu? Tak. Tak boleh lah kan? Tak cukup kan? Okay, so that is why we say that F2 in this case will be the limiting reactant. Okay, so
Yang ni boleh faham tak? Sudah boleh. Miss, thank you. Boleh. Alright, so kalau let's say kalau kamu compare, tiba-tiba dia cakap kamu ada lebih. Contoh F2 ni, you have extra. You need amount needed tu extra. Nanti kita tengok example lah. Nanti Miss akan explain. If you have extra, then F2 tu akan jadi excess lah. Kalau kamu ada lebih. And siapa yang akan jadi limiting reactant? Reactant yang satu lagi tu, which is another one in this case S lah. Kalau case dia terbalik. Okay. So let's have a look at the second method. So second method ni ada orang prefer second method. So whichever method yang kamu prefer, mana-mana je, as long as you get the final answer tu sama. Right, so second method is when you compare mole reactant with mole product. Okay, so kita kena compare dua kali. Pertama, mole reactant pertama. Okay, and then the second one kita compare mole reactant kedua. Okay, mesti dengan mole product. So mole product ni kalau kamu ada 3 produk, kamu mesti pilih produk yang sama. Same product. Okay, so untuk this question, okay, so from the balance equation, kita tahu 1 mole of S akan hasilkan 1 mole SF6. Okay, 1 mole hasilkan 1 mole of SF6. Okay, so soalan tadi dia bagi 4 mole of S. Okay, so if we have 4 mole of sulfur, berapa mole of SF6 yang akan dihasilkan? So 4 mole juga. Okay, right, so next, ni yang pertama So second, kita compare pula reactant kedua. 1 mole of F2 akan hasilkan 3 mole, ini from balance equation 3 mole of F2 akan hasilkan 1 mole SF6. Okay, so soalan tadi cakap apa? 10. If you have 10 mole F2, berapa mole of SF6 yang akan dihasilkan? Buat darab silang. So kamu akan hasilkan 3.33 mole of SF6. Okay, so kita compare dua ni. Okay, sulfur ataupun fluorine yang akan hasilkan amount of product SF6 yang lebih sikit. 4 ke 3.33 lagi kecil? 3.33. Okay, so this one yang lebih smaller amount kan. Therefore, we can say that fluorine will produce smaller amount of product. Therefore, fluorine is the limiting reactant. Okay, dapat? Itu dua step, dua method lah untuk compare. Satu tadi, method satu. Method 1 kita compare reactant dan reactant. Okay, and then method 2 kita compare reactant and product. Reactant 1 dengan product, reactant 2 dengan the same product. Okay, boleh nampak? Kalau method 2 ni it's quite straightforward. Siapa yang hasilkan amount ataupun mole of product yang lebih sikit. Okay, and mesti syarat dia mesti guna same product. Okay, dapat? Dapat Miss.
Alright, so kita tengok example yang mencabar sikit. Alright, so baca dulu soalan. You have 10 gram of zinc added to a beaker containing 0.18 mole of HCl to form a zinc chloride and hydrogen gas. Okay, so determine the limiting reactant, cari siapa limiting, and then bila dah ada limiting, dah tentukan siapa limiting reactant, kita nak tentukan mass of product hydrogen gas tu. Okay, so from this question dia tak bagi equation. So boleh tak tulis dia punya equation? Cuba tulis equation dulu. Zinc plus HCl akan hasilkan apa? ZnCl2. Chloride Alright. dan Dan? hydrogen gas. Alright, good. Betul. Right, so tulis dia punya product form and make sure you balance the equation. Okay, so information yang kamu ada daripada soalan, you have a zinc 10 gram, HCl 0.18 mol. Okay, so macam mana kita nak compare? Buat first thing first tadi Miss cakap, kita mesti balance equation. Okay, next step mesti compare mol. Mol. Okay, so untuk zinc belum lagi dapat mol kan? So apa yang kamu kena buat? Kamu kena tukar jadi gram ni pergi mol dulu. So mole of zinc, mole formula Mass divided by molar mass. mass. Okay, so mass divided by molar mass, and the molar mass of zinc is 65.3 gram per mole. Okay, so mana nak dapat ni? Boleh juga refer to the list of elements yang Miss pernah share dalam group. Okay, right, so kamu akan dapat mole of zinc equals to 0.153. 0.153 mole. Okay, so untuk kiraan mole ni, actually kalau kamu ambil nombor lebih pun, 1531 pun boleh juga. Yang penting final answer tu baru kamu bondar. Okay, if let's say this case, kamu jangan bondarkan terlalu awal. Let's say 153, okay. Kalau kamu terus ambil 0.15 mole, okay, nanti bila kamu punya pengiraan, dia akan kacau sikit dia punya value. Okay, so kalau kamu tekan calculator, biarkan je dalam calculator. Okay. Right, so kita dah ada mole of HCl tadi. 0.18 mole. Okay, so now kita boleh compare mole. Right, so these two adalah mole available. Available tu yang ada dah dalam reaction. Okay, so next kita compare 1 mole. Ini kalau guna method 1 lah. 1 mole of zinc akan react dengan 1 mole HCl. Okay, so zinc kita ada tadi, kita kira 0.153 mole of zinc. So means you need berapa mole of HCl? Miss, Ya, equation belum tu apa ni? Balance. belum balance. Ya, equation. Oh, okay, Dua okay. HCl.
2 HCl. 2 zinc 1, 2 HCl. Oh, okay, alright, thank you. Okay, so sini from the equation 1 mol 2 mol of HCl. Okay, ngam. Alright, so berapa mol of HCl needed? 0.09. 0. 0.15. 0.1531. 0.1531. 0.306. 306. Darab silang. So kamu akan dapat Buat method 0.153 tu ni aku nak nanti darab suggest. 2 kamu akan dapat 0.3 063. 063. Okay, so dia bergantung dengan mol yang kamu kira lah before dekat step yang pertama tu. Okay, so you need 0.3063 mole of HCl. Okay, so we can come to this conclusion since we need 0.3063 mole HCl. Okay, and we have tu daripada available lah. We have 0.18 mole of HCl. Okay, so kurangkan apa yang kita ada dengan available and needed. So that's kita boleh cakap conclusionnya HCl adalah dia punya limiting reactant. Okay, so kita compare yang ini needed, mole of HCl needed with mole of HCl yang available. Okay, boleh? Boleh, Boleh, Miss. Boleh. Dapat Alright, so siapa yang prefer method tu, kamu boleh cuba method tu and you will get the same conclusion. HCl adalah limiting reactant. Okay, so A dah settle. We move to question B. Okay, so mass. Okay, so biasanya right, so biasanya soalan dia akan tanya mass of product form. So kalau kamu buat method tu, actually you will get the mole of the product terus. Okay, for this one, since kita guna method 1, kita tak ada info tentang product kan. So we need to calculate, okay, by comparison jugalah. Okay, so and kita mesti compare limiting reactant dan produk yang kita nak cari. Okay, so limiting reactant tadi kita dah decide HCl. Okay, so from the equation, 2 mole of HCl akan menghasilkan 1 mole daripada equation tadi, 1 mole of H2. Okay, so from the question, okay, kita ada 0.18 mole. Okay, so from the question, we have 0.18 mole of HCl. Okay, so berapa mole of H2 yang boleh dihasilkan? 0.09. 0.09 mole of H2. Okay, so bila dah ada mole, boleh tak cari mass? Boleh. Okay, so mole, mass, molar mass. So nak cari mass, mole 0.09 mole times molar mass 2 gram per mole.
So kamu akan dapat your answer 0.18 gram. Okay? So remember, kalau nak tengok penghasilan produk, kita mesti compare dengan limiting reactant. Okay, so back to dia punya definition. Limiting reactant akan limit the amount of product. So bila kita nak cari berapa amount of product form, mesti always refer to the limiting reactant. Okay, so buat je step by step. First, compare first balance equation, check balance equation and then find mole. Lepas tu kita compare mole, and lepas dah compare mole, kita identify siapa limiting reactant. And then bila dah ada limiting reactant, baru kita boleh teruskan dengan next step of the question. Let's say dia tanya mass, sometimes dia tanya mass, sometimes dia tanya volume, ataupun sometimes dia boleh tanya percentage yield. Okay, and sometimes soalan juga boleh tanya pasal excess reactant. Okay, so macam mana nak cari excess reactant? Macam yang tadi kita buat analogi kereta dan tayar tu, kita tolak je semula. Okay. Right, so okay, so let's have a look at this question. Miss bagi 1 minit untuk baca dulu and fahamkan soalan. Alright, so from the question, you are given with dia punya equation and check dia punya balance equation. So nitrogen balance, carbon balance, hydrogen dengan oxygen pun balance. Okay, alright, so kita nak cari limiting reactant. Okay, so for limiting reactant, kita buat step by step tadi lah. Kalau kita tak ada mole, kita tukar dulu mass of the reactant jadi mole dulu. Okay, so cuba kira dia punya ni, mole. Soalan kamu 63.72 ke value ni? Sama tak? Sama, Miss. Sama Yang ni 114.2. Sama? Sama. Alright, okay. Alright, so 63.72 bagi dia punya gram per mole. So kamu akan dapat
Alright, so this is the mole available. So from the mole, kita boleh compare untuk tentukan limiting reactant. Ada yang dah dapat limiting reactant? NH3 limiting. Okay, kejap 1874. Alright, so kalau kamu compare guna method 1, okay, so ini adalah mole needed. Okay, so ini adalah mole yang hijau ni adalah mole available. Okay, so since we need 1.874 mole of CO2, but we have berapa? 2.595 mole of CO2. Okay, so maksudnya kat sini kita ada CO2 is in excess. The excess reactant. Lebih kan? Okay, so when you come to this conclusion, reactant yang lagi satu tu adalah NH3 is the limiting reactant. Okay, dapat? Jelas tak ni? Yes. Dapat. Jelas. Jelas. Jelas, Miss. Okay, so kita compare mole and then Jelas, mole yang Miss. kita compare tu adalah yang perlu. Okay, so kalau let's say macam ni, mole yang kamu perlukan, we need 1.874. Okay, tapi kita ada 2.595 mole. So maksudnya nanti ada lebihan lah. Bila kita dah habis gunakan CO2, ada lebihan. So CO2 is the excess reactant. Maksudnya reactant yang lagi satu tu adalah limiting reactant, which is NH3 lah. Okay, so next kita boleh kira mass of the urea form. Okay, so mass of urea form, so kita boleh buat comparison. Okay, so from the limiting reactant, kita dah tahu 2 mole of NH3 akan hasilkan 1 mole urea. Okay, so limiting reactant tadi berapa banyak yang kita ada available? 3.748. So berapa mol yang dapat dihasilkan? Satu Satu point 1.874. Dapat? Sama? Sama, Miss. Sama. sama, Miss. Alright, so boleh cari mass. Times 60. Dapat mass? dapat. Alright, so your answer will be 112.44 gram.
Okay, so for the next question, dia minta mass of the excess reactant reagent sama lah. Excess reactant left. Okay, so for this question, kita kena compare limiting, kalau tadi kita compare limiting dengan CO2. Okay, kejap Alright, so from the question above, from the answer above, kita boleh compare and kita boleh tolak je lah. So number of mole, okay, so macam nak cari number of excess reactant ataupun CO2 lah. In this case is your excess reactant. Yang tinggal kita kena tolak. So nak tolak berapa? 2.595 tolak 1.874. Okay, so kita 2.595 tolak 1.874. So kamu akan dapat berapa? Zero point seven two one. Okay, so 0.721 mole. Okay, so kalau dia minta mass, kamu boleh kira jugalah guna mole mass, molar mass. Kamu akan dapat mass of CO2 left ataupun remain berapa? Sebab kita dah ada mole kan? 0.721 darab 44 dapat 31.72 gram. Dapat tak? Dapat, Miss. Dapat, Miss. Okay, so boleh faham kalau kamu nak cari limiting reactant, first mesti check dia punya balance equation and then cari mole. Okay, so kalau soalan tak bagi mole, convert dulu pergi mole. Lepas tu baru kita buat comparison mole untuk tentukan siapa limiting reactant. So bila dah dapat siapa limiting reactant, from there kamu bolehlah buat cari dia punya mass, cari mass of product ke, cari mass of excess reactant and so on lah. Okay. Right. So last part is kita nak tengok percentage yield. Okay, so for percentage yield, it is the ratio of actual yield. So actual yield ni daripada soalan lah biasanya ataupun daripada eksperimen yang kamu buat. Okay, kita compare to the theoretical yield. So ini kita dapat daripada calculation from the stoichiometry. And then since dia nak percentage, kita darab 100%. Okay, so let's have a look at this question. Okay, so soalan ni dia dah bagi tahu siapa limiting, siapa excess. Okay, from the hint daripada soalan. Okay, so from the hint, kita dah tahu that CCl4 adalah excess. That means SBF3 adalah limiting reactant. Okay, so you can straight away cari dia punya mass. Okay, boleh cuba buat ni. Boleh, Miss.
Okay, so first kamu kena cari mole of the limiting reactant lah. Okay, so you are given with mass 14.6 gram and then perlu bahagi dengan dia punya molar mass 178.8 gram per mole. Okay, so kamu akan dapat 0.0816 mole. Okay, so next step is kita compare mole. So from the balance equation, 2 mole of SPF3 akan hasilkan. So bila kita nak compare dekat sini dengan which product, so kita compare lah dengan produk yang kita nak cari. Tak perlu compare dengan produk yang tak ada kaitan lah and tak ada info. Okay, so that is why penting untuk kamu extract information macam ni. Macam Miss keluarkan 2 mole, ini ada mass, ini yang kita nak cari. Alright, so back to this solution. Kamu akan hasilkan 3 mole of the product CCl2F2. Okay, and you have 0.0816 mole. Berapa mole yang dapat dihasilkan? Dapat sama? 0.1224 mole. Ya. Amin. Ya, Miss. Dapat Sama, Alright, Miss. so Dapat Miss. next. Okay, good. Alright, so next kita nak cari dia punya mass. So dah ada mole, barulah kamu boleh cari mass. Okay, dapat tak mass? Dapat Miss. Miss. Right, so mass ini adalah theoretical yield. Okay, so ini yang kamu dapat from comparing daripada stoichiometry lah. Okay, so itu secara teorinya kalau kamu buat this reaction, you are expected to get this much of your CCl2F2. Okay, but in reality, in experiment, it is impossible lah untuk dapatkan 100% of this mass. So, that is why in experiment, kamu you will calculate ataupun kamu akan diberikan ataupun contoh kalau kamu buat eksperimen, kita akan timbang produk yang dihasilkan tu. So, that will be the actual yield. Okay. So, from this question, macam mana nak cari percentage yield? Equals to actual divided by theoretical times 100. Okay. So, actual yield dah diberikan dalam soalan. Okay, so boleh masukkan terus dalam formula 8.62
bahagi theoretical 14.81 times 100. So kamu akan dapat berapa persen? 5.82%. 58. Ya, Miss. 58.2%. Okay? 5.8, Miss. Boleh? 5.8? 58. 5. Salah kira Sorry, kot. Miss. Salah tekan. Okay, 58.2. Okay, 24 pun boleh. Alright. So, so far boleh faham macam mana nak kira percentage yield? Boleh, Maksudnya Miss. bila kamu buat Boleh, Miss. eksperimen tu, kamu hanya boleh dapat 58% sahaja daripada 100%. Kita expect untuk dapat 14 gram. Tapi bila kamu buat eksperimen, mungkinlah ada kesilapan, ada tertumpah ke sana sini, your reactant, your product. So, bila kamu timbang the final result yang kamu dapat tu, produk yang kamu hasilkan tu, kamu hanya dapat 8.62 gram. So, percentage yang kamu berjaya hasilkan hanyalah 58.24% sajalah. Okay, so itu percentage yield. Right? Okay, so any question? Miss, Ya. kalau dari awal kan banyak nombor. Hmm? Mau ambil 4 tempat perpuluhan kah? Atau ambil je semua nombor tu kasih masuk pergi equation yang seterusnya? Sebab Okay, berlainan-lainan. so itu yang Miss cakap tadi. Bila kamu tekan kalkulator, tak semestinya kamu akan dapat 0 point, contoh macam ni kan. Berapa yang dapat kalau tekan kalkulator? Alright, so kalau kamu tekan kalkulator dekat sini, kamu akan dapat exactly 0.08165548 bla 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 kan. Right, so kalau belum lagi final answer, sebab ni baru step 1. So mungkin kamu boleh ambil 3 ataupun 4 titik perpuluhan lah. Okay, jangan bundarkan lagi jadi 0.08 mol. Okay, jangan terus bundar sebab nanti bila kamu carry forward dalam next calculation, next step, nanti final answer tu dia akan lari jauh. So that is why kalau melibatkan mol ataupun selagi belum lagi final answer, kamu ambil je 4 decimal ataupun significant figure lah, mana je, ambil je. So bila final answer, barulah kamu bundarkan pergi 2DP. Okay? Maksudnya kalau kamu susah nak faham, kamu just ingat selagi belum final answer, jangan bundar. Okay, so sebab tu Miss cakap kalau kamu tekan calculator, biarkan amount tu dalam that calculator and kamu terus proceed with the calculation. Okay, sebab kalau dalam kimia, kamu tak perlu tunjuk pun macam contoh, contoh 1 tambah 1 dapat 2. Tak perlu tunjuk pun, kamu terus tunjuk final answer 2. Contohlah. Okay, boleh? Kamu just kena tunjuk macam important step macam ni je. Okay, yang penting selagi belum final answer, jangan bundar. Especially yang melibatkan mol. Sebab mol dia akan affect your last value tu. Okay. Ada apa-apa soalan lagi? Miss, kalau buat yang macam number of mole begitu, mau tulis rumus dia dulu kah baru kasih masuk maklumat? Lebih baik tulislah. Kalau apa-apa rumus, molarity, lebih baik kamu tulis rumus baru masukkan formula. Okay? Sebab biasanya kalau dalam exam akan ada markah dekat
sama ada, dia depends on the answer scheme lah. Sama ada dia akan bagi markah dekat correct formula ataupun correct substitution. Okay, so either one tu akan ada markah. Dia tak macam tak macam fizik tau. Fizik kamu diberi formula. So sebab tu kalau kamu tulis formula, it is good lah. So that kamu ada kemungkinan untuk dapat markah ataupun it is good untuk kamu cross check balik dekat mana yang kamu buat silap. Okay, so contoh yang biasanya student buat silap, biasanya contoh molality. Okay, instead of mass of solvent, dia pergi letak mass of solution. So dah salah kan? So bila kamu tulis formula, kamu senang nak cross check dekat mana yang kamu salah. Okay, and especially unit. So sebab tu dalam my calculation, Miss biasanya akan tulis unit. So that I can see that gram dengan gram boleh cancel. So kamu akan dapat final answer mole. Okay, so biasakan tulis unit dan formula. Jalan kira tak perlulah tunjuk step by step. Macam contoh mana ya tadi? Contoh ni kan, gram per mole ni kan, Miss tak tunjuk berapa tambah berapa untuk dapat 178.8 gram per mole ni. Okay, so kamu boleh terus tekan kalkulator untuk masukkan dalam this formula. Okay, faham ke? Miss, thank you. Alright, ada soalan lagi? Dalam group, ada dapat tak link Google Form? Boleh buka? Siapa yang tekan record tadi, boleh stop recording dah. Thank you. Okay, Miss. Alright. Okay, so link Google Form tu,